عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كتب النبي صلى الله عليه وآله وسلم كتابا أو أراد أن يكتب فقيل له إنهم لا يقرؤون كتابا إلا مختوما فاتخذ خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله كأني أنظر إلى بياضه في يده. Diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sekali waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menulis sepucuk surat atau berfikir untuk menulis sepucuk surat, maka dikatakan kepada beliau bahawa mereka para penguasa tidak akan membaca surat-surat jika tidak distempel. Maka Nabi mengambil sebuah cincin perak dengan tulisan Muhammad Rasulullah yang diukirkan di atasnya. Aku melihat seolah-olah ada cahaya putih melingkari jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aywa, lebih kurang ada kaitan dengan hadis yang sebelumnya berkenaan dengan penulisan surat yang ditulis oleh Nabi SAW untuk dihantarkan kepada raja-raja yang berkuasa pada ketika itu. Dan setelah diberitahukan kepada Rasulullah kalau mereka menerima surat yang ada di punya cop, maka Nabi membuat cop daripada cincinnya, yang cincin itu terbuat daripada perak, diukir di perak itu bahagian atasnya tulisan Muhammad Rasulullah. Dan kata perawi, kata Anas bin Malik mengatakan seakan-akan saya melihat kilauan daripada cincin tersebut di tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terdapat pembahasan para ulama berkenaan dengan menggunakan cincin yang terukir di situ tulisan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena dalam hadis Nabi bersabda bahwasanya la yanqushanna ahadun, jangan ada seorang pun yang mengukir lagi tulisan pada cincin dengan tulisan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada larangan daripada baginda Rasulullah untuk mengukir cincin yang dituliskan dengan tulisan Muhammad Rasulullah. Ahli hadis berbeza pandangan dalam hal ini, apakah hukum mengukir balik cincin dengan tulisan Muhammad Rasulullah dan juga memakainya. Pandangan yang pertama berpegang kepada larangan secara general, yang hadis itu adalah hadis yang sahih dan mengandungi larangan. Maka mereka berpegang kepada larangan hadis itu untuk mengukir cincin yang tulis Muhammad Rasulullah kekal hingga hari ini, maka tak boleh menggunakan cincin tersebut berdasarkan dengan larangan tersebut. Yang kedua adalah mereka memahami bahwasanya larangan Nabi untuk mengukir cincin itu adalah terbatas di zaman Nabi, sebab Nabi menggunakan cincin itu pada selain digunakan di tangannya, digunakan juga untuk cop. Bila mana ada orang buat cincin sebiji macam cincin Nabi, maka boleh berlaku pemalsuan di dalam cop surat. Maka Nabi melarang untuk orang mengukir cincin dengan sama dengan ukiran cincin Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi setelah wafatnya Rasulullah, maka cincin itu tidak lagi digunakan untuk sebagai cop karena sudah tidak lagi dipakai oleh Nabi SAW. Maka kembali kepada hukum asalnya, menggunakan cincin dan mengukir kepada cincin itu nama-nama tertentu, baik nama Allah Subhanahu wa taala ataupun nama dirinya, adalah perkara yang diperbolehkan sahaja. Akan tetapi hendaklah menghormati kepada nama yang baik itu untuk tidak digunakan cincin di tempat-tempat yang tidak baik, seperti masuk tandas umpamanya ada cincin tertulis nama Allah Subhanahu wa taala ataupun nama-nama yang baik. Maka dalam hal ini menjaga kehormatan daripada nama yang terukir pada cincin tersebut. Ini berkenaan dengan hukum menggunakan cincin yang tertulis di situ Muhammad Rasulullah. Dan ini adalah kaitannya sama yakni munawalah, yakni kitab atau surat yang ditulis oleh Nabi diserahkan kepada seorang dan dicop oleh Nabi untuk diserahkan kepada kepada orang lain. Yang menerima ini adalah orang menerima surat yang isi kandungannya adalah ilmu, dan ini adalah bahagian daripada orang yang mendapatkan ilmu melalui tulisan. Dan ini adalah wasilah juga yang amat penting untuk seseorang mendapatkan ilmu. Nabi kerap membuat surat diserahkan kepada as-sahabah dan berpesan kepada mereka untuk tidak membukanya kecuali di tempat tertentu. Bagi surat, kalau kamu sudah berjalan 2 hari baru buka ini surat.
Ini bahagian daripada munawalah, yakni memberikan ilmu, amanah, wasiat, bukan melalui penyampaian langsung, tapi melalui surat, melalui tulisan, macam kitab tadi yang saya gambarkan itu. As-sahabah pun juga mengambil ilmu daripada Rasulullah dengan cara munawalah. Naam. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.